tolonglah, itu je impian mama. Mama bukan kaya, tapi mama cuba untuk jadi, berikan apa yang awak mampu. Adik kena usaha, kena belajar. Macam mana pun adik mesti berjaya. Mama nak anak-anak mama kerja profesional. Lepas tu saya tengok result trial dia. Sangat mengecewakan. Mama minta dengan Allah, satu hari nanti anak-anak mama berjaya. Kerja doktor kerja mulia mama, iya. Kerja doktor, nak buat doktor lah buat. Bila dah dapat result trial, dah rasa macam down juga. Still tak dapat result yang kita harapkan. Kami pun daripada keluarga yang susah. So saya nak tolong mak ayah saya. Kalau awak tak ada duit, awak nak belajar, awak nak tuition, cakap je. Mama tak kisah. Mama kerja sampai 12 malam hari-hari pun mama tak kisah. Janji, awak berjaya. Terima kasih banyak-banyak Cikgu PTTI. Terima kasih yang tak terhingga. Alhamdulillah, walaupun dalam masa yang singkat dia belajar Cikgu, tapi dia dapat ilmu yang Cikgu sampaikan.